Hai, jom kita bermain nama Han. Bahan-bahan diperlukan ialah petak nombor 1 hingga 12 yang bersaiz A4. Yang kedua ialah kad-kad bergambar yang mempunyai bilangan nombor yang berbeza-beza. Yang ketiga ialah beras dan bekas yang kosong. Aktiviti nombor Han ni macam ala-ala treasure hunt lagi tu. Jadi, jom kita mulakan dengan menyembunyikan semua kad-kad bergambar ini di dalam beras. Selepas itu, bolehlah kita ajak anak-anak kita bermain. Caranya mudah sahaja. Cari satu kad yang tersembunyi di dalam beras. Kemudian, kira jumlah bilangan buah atau sayur dan padankan kad pada petak nombor yang betul. Senang rupanya nak belajar kan? Sambil bermain pun boleh. Dah siap. Selamat mencuba. Bye.